Hello, Assalamualaikum. Hai, nama saya Amir. Saya merupakan founder kepada TopUp Niaga Network. Pada video kali ini, saya akan tunjukkan tutorial bagaimana cara untuk anda menggunakan fungsi Bank In List yang ada dalam aplikasi SRS Mobile. Baru-baru ini, aplikasi SRS Mobile ada buat update mengenai fungsi Bank In List ini, yang mana fungsi ini sangat memudahkan untuk user menyemak status bank in kita sama ada telah pun di sukses oleh company ataupun tidak. Okey, yang pertama sekali, sekiranya anda masih belum mendaftar sebagai dealer ataupun ejen TopUp Niaga, anda boleh WhatsApp TopUp Viral dan hantar ke 017-786-0670 dan saya akan berikanlah maklumat detail kadar keuntungan dan sebagainya untuk menjadi dealer dan ejen TopUp Niaga. Okey, selepas anda mendaftar, anda akan terima akses untuk mengakses aplikasi ini. Jadi bila anda dah dapat akses tu, anda boleh tekan proceed to login. Kemudian masukkan maklumat registered mobile number dan juga password anda dan klik pada butang login. Okey, jadi selepas anda klik pada butang login tadi, dia akan tunjukkan paparan seperti inilah. Ini paparan menu utama dia. Jadi yang pertama sekali, anda boleh klik pada hujung belah kiri ni dan klik pada My Account. Dan di sini ada beberapa fungsi lah yang anda boleh lihat. Dan fungsi yang saya ingin terangkan untuk video kali ni ialah Bank In List ni. Fungsi ini dia sangat berguna sebab sebelum ini, sekiranya anda nak tengok status Bank In, anda perlu pergi ke dalam laman web lah untuk bagi Bank In untuk tengok sama ada pending ke, success ke, rejected ke kan. Buat masa sekarang, aplikasi SRS Mobile dah memudahkan. Jadi anda boleh lihat di dalam ini saja. Bagaimana untuk keluarkan status ni? Ia bergantung pada anda top up kredit lah di sini. Sama ada anda bank in ataupun internet bank in. Kalau anda menggunakan internet bank in ni, dia akan charge 50 sen. Dan anda boleh terus buat pembayaran lah dan dia akan terus masuk dalam modal. Tapi untuk kali ini saya akan tunjukkan bahagian bank in. Ini maksudnya anda dapat receipt ataupun anda bank in secara online, kemudian anda isi maklumat tu secara manually lah. Anda boleh pilih bank, Maybank, CIMB ataupun Bank Islam. Masukkan tarikh dan juga masa, amount berapa yang anda bank in, receipt and reference, letak sahaja nombor telefon anda, kemudian tekan submit. Bila anda submit, akan ada maklumat yang anda submit tadi di sini. Tapi dia punya status sebagai pending sahaja. Sebab apa? Sebab company belum buat semakan. Jadi untuk mudahkan sama ada kita punya kita nak tengok sama ada kita punya status bank in tu sama ada sukses ataupun belum. Anda boleh tengok di sini lah. Sekiranya sukses, maksudnya amount yang anda masukkan itu telah pun dikreditkan dalam akaun SRS Mobile. Sekiranya pending, maksudnya company masih lagi belum buat semakan. Jadi anda perlu tunggulah, biasanya dalam 5 minit ke 90 minit lah untuk semakan tu. Dan sekiranya cuti umum, dia akan ambil masa yang lebih lama lah. Okey, kemudian sekiranya rejected, maksudnya sama ada details yang anda isi tu salah. Jadi anda boleh tengok balik pada receipt ataupun sebagainya untuk semakan dan isi semula details di dalam bahagian top up kredit ini, di bank bank ini semula dengan details yang betul. Ataupun memang details itu salah dan ada masalah dengan waktu tu sebab ada perbezaan. Jadi mungkin anda boleh contact K-Line lah untuk membantu anda dalam bahagian sekiranya memang ada masalah terhadap masa tu. Okey, itu saja tutorial untuk kali ini. Sekian, terima kasih.